Siti! Siti! Ayo di luarmu! Apakah kamu harus ke rumah? Tidak, Pak. Tidak. Anu ni apa kau lebeli? Anu ni apa kau lebeli sering orang cina ni lo? Apa orang cuma jitan waro? Ni mo jodoh tuh? Hati, jodoh ini hati. Hati orang tuh cina marat. Atu cina marat, hati boleh bana mor cina sih bi. Ayah, dah rau lo lo, mui tak cina. Kuda. Ni hati cuma ni. Aman yang lete kurim anu. Harap orang sanyi marat cepat ni. Amana binya la bilen ne Tara thai lehat bole basa Tara si unne milana si unne milana Dawa gen Mobile hari labe Mobile na de hon rato Gora tu nuno nilibi Khoda hanat di somena na somena Jatuh tu ikut aja ni. Aku senarai. Arre, kau dah lalu lalu. Panama ni. Amane. Amane orang tu, ini awak dia bilnya la bilene. Tharawiyat ni, telehat boleh pasar tengah hono awam ni. Tharan le milih ni aman Allah bagai ni. Aman orang tu mak tharah. Jini la sini. Tuan ada nilin warang war. Padahal. Di cetun darah nasun nama apa? Mual hari lebi. Ono cina nilin bi. Di cetun duri. Ah, sun nilai di mana je? Oh, acara buri tu. Doa sokai. Mereka itu ada panding.